Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh salam hormat, salam sejahtera. Eh, kita bertemu lagi di channel CMKTV Suara Rakyat Marahan ini. Dan eh, kali ini kita nak bicara eh, Soal eh, keputusan yang telah dibuat eh, oleh Majlis eh, Kerja Tertinggi UMNO pada 27 Ogos iaitu tentang Uh, ketetapan yang dibuat selepas saja Perdana Menteri Dato Seri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan senarai nama menteri-menteri kabinet dan timbalan menteri yang bakal mengangkat sumpah pada hari Isnin ini di Istana Negara. Okey dan uh, pada asalnya uh, ramai yang menjangka bahawa mesyuarat yang diadakan pada malam tadi di Ibu Pejabat AMNO di PWTC adalah bertujuan ya, untuk uh, mempertikaikan uh, pelantikan beberapa nama menteri dan timbalan menteri yang dikabarkan adalah uh, copy paste daripada kabinet yang terdahulu, iaitu ketika Tan Sri Muhyiddin Yassin uh, menjadi perdana menteri Malaysia. Ya. Jadi uh, memang ada beberapa pemimpin yang tidak puas hati dengan senarai tersebut dan uh, antaranya iaitu veteran AMNO Tengku Razali Hamzah secara jelas menyatakan AMNO tidak senang dengan senarai yang dikatakan uh, agak uh, mengejutkan ya kerana asalnya mungkin ada banyak perubahan tetapi banyak menteri yang dikekalkan portfolionya dan ada yang bertukar dan hanya cuma ada beberapa menteri saja yang dibuat penambahan dan ini sesuatu yang di luar jangkaan eh? ya okay, dan um, mesyuarat telah diadakan di uh, ibu pejabat UMNO p 2 yang pada asalnya uh, kita ingatkan berkaitan dengan ketidakpuasan hati tetapi uh, setelah uh, dilaporkan oleh pihak media ya bahawa fahamlah kita bahawa Majlis Kerja Tertinggi UMNO dan Parti UMNO sendiri sebenarnya telah memberi sokongan kepada yang amat berhormat pada Menteri. Bukannya mempertikaikan seperti yang dilaporkan oleh sesetengah pihak ya. Dan uh, yang pertamanya antara perkara-perkara ketetapan yang telah dibuat yang pertamanya menyenyong kasih kepada ke bawah duli yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang dipertuan Argom kerana memperkenankan ya, bagi dan mengenangkan pelantikan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob selaku Perdana Menteri Malaysia yang kesembilan. Yang kedua menyokong penuh perlantikan ya Uh, dan uh, pelantikan sebut dan parti akan membantu perdana menteri merangkap naib presiden 1 AMNO bagi memastikan kelancaran perjalanan pentadbiran kerajaan dan negara ini dan yang ketiganya uh, beberapa panduan uh, utama telah dibincangkan dan dipersetujui bersama yang amat berhormat perdana menteri merangkap naib presiden AMNO ya Uh, iaitu antara yang telah bersetujui uh, menyahut uh, titah saranan uh, Seri Paduka Baginda yang diperlukan agung untuk mengadakan kerjasama dan uh, pemufakatan rentas parti bagi bersama-sama menangani kemulut ekonomi pandemik COVID-19 dan kesejahteraan rakyat dan yang keduanya kerajaan baru hendaklah secara segera memfokuskan usaha untuk menangani pandemik COVID-19 dan proses vaksinasi agar mencapai imuniti kelompok yang mampu mengurangkan risiko kematian akibat serangan virus. Itu yang kedua, dan yang ketiga kerajaan mesti menyantuni. Uh, kehendak dan tuntutan rakyat berkaitan kebajikan dan kesejahteraan mereka uh, termasuklah penambahkan pakej-pakej bantuan rakyat BPN, BPR BKC, moratorium tanpa faedah teraku pengeluaran AICITRA secara one-off dengan jumlah minimanya RM10,000 dan bantuan kepada pengusaha kecil dan sederhana yang terjejas teruk akibat pandemik ini. Dan yang keempatnya, kerajaan terus menggunakan jenama keluarga Malaysia dan kerajaan Malaysia serta tidak lagi menggunakan penjenamaan kerajaan Perikatan Nasional eh, ataupun PN memandangkan kerajaan ini merupakan kerjasama politik longgar antara Parti Barisan Nasional, AMNO, MCA, MIC dan juga PAS, kemudian dan dan PBRS dan kemudiannya Parti Perikatan Nasional yang terdiri daripada PPBM, PAS dan STA dan juga daripada GPS dan juga PBS. Ya. Dan yang kelimanya kerajaan katanya hendaklah mempertahankan peranan dan sistem demokrasi berparlimen sebagai wahana semak dan imbang kepada kerajaan dan uh, yang keenam penubuhan segera eh Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI bagi menyiasat pendedahan yang dilakukan oleh bekas uh, peguam negara Tommy Thomas mengenai campur tangan politik dalam institusi peguam negara, kehakiman dan keselamatan yang menjadi benteng mempertahankan keluhuran perlembagaan dan kedaulatan Undang-undang, dan uh, sementara itu uh, perkara keempat yang dibuat ketetapan dalam surat majlis kerja tertinggi AMNO malam tadi ialah AMNO mesti menjadi pelopor kepada usaha reformasi institusi dalam pelbagai cabang kerajaan. Ini termasuklah untuk mewujudkan parlimen yang lebih efisien, pentadbiran telus dan bersih, pendanaan politik akta anti-lompat parti, campur tangan politik, kemudian dalam pelbagai institusi yang menjadi benteng kedaulatan undang-undang seperti Peguam Negara, Suranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, Polis Diraja Malaysia dan lain-lain lagi. Dan itulah empat ketetapan yang telah dibuat dan bincangkan dalam mesyuarat MKT UMNO. Malam tadi di PWTC yang turut <coughs> dihadiri oleh Presiden AMNO uh, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Jadi uh, di sini uh, membuktikan bahawa AMNO uh, sebenarnya tidak menolak pelantikan yang telah dibuat kabinet Sanarai uh, kabinet itu tetapi memberikan beberapa perkara untuk dipertimbangkan dan kita harap Uh, perkara ini tidak lagi dibangkitkan uh, tentang keabsahan Perdana Menteri dan sebagainya. Uh, kita harap dapat sokongan daripada majoriti ahli Parlimen. Kerana kita tidak mahu negara kita terus berada dalam kemulut politik kucar-kacir dan uh, akhirnya menyebabkan uh, berlaku masalah kepada jawatan Perdana Menteri berlaku lagi pertukaran dan sebagainya. Jadi kepada semua ahli Parlimen, kita harap hormatilah uh, titah ke duli yang mahmulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong uh, yang mahu melihat uh, ada kesepakatan tidak ada lagi uh, uh, kemulut politik wujudkan gencatan senjata gencatan gencatan politik agar kita dapat bersatu padu membina bersama keluarga Malaysia dalam mendepani cabaran masa hadapan terutamanya dalam Uh, uh, mengharungi dan juga mengatasi masalah uh, pandemik COVID-19 yang masih lagi terus melanda di negara ini. Okay, sekadar itu dulu untuk jam ini kita akan bertemu lagi dalam edisi yang akan datang. Uh, salam perjuangan untuk anda dan jangan lupa like, follow, share dan subscribe channel CMKTB Suara Rakyat Marhain. Jumpa lagi sekian. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh